हाँ आगे बढ़ रुलिका। अल्हम्दुलिल्लाह, शेखर थैंक यू वेरी मच। Macam bel boleh tahan lah jadi kat tengok main macam mana. Dia macam background dengan dengan MOBA. Tinker sedap juga kan. Lebih halus. Cepat apa lah, sabar aku tengah edit ni. Getum satu. Tak payah kacau lah, malah kacau. Okay, let's go. Ni apa yang boleh claim eh? Tak boleh claim. Oh, ni pun semua boleh claim lah. Okay. Okay. Hey guys, welcome to the stream. Jangan lupa like, share dan follow page Ganja Guru 78. Share kalau sekali sekali guys eh. Okay, team Q kita main team double solo play. Hai Imba, lama tak nampak Imba. Mana hilang? Okay, let's go. Mesti kena beli barang kan. Tak adalah, saya tak payah beli barang. Barang kau collect. Okay, random. Dia macam MOBA. Okay. Dia, tapi dia macam battleground. Dia gabung dua. Dia gabung dua. Dekat landir si kerja. Ya, awal-awal tak ada weapon. Kau nak kena turun cari weapon macam battleground. Lepas tu baru kau fight. Setiap weapon dia ada kuasa dia sendiri. Boleh tahan lah game ni, sedap lah. Okay, dah naik kapal terbang. Okay, kapal terbang dia macam macam CD punya kapal terbang eh. Macam CD punya kapal terbang. Dia berbayar terjun macam Fortnite. Tengok macam mana. Hai, stream connection not stable lah pula. Turun sini lah, tengah tengah. Okay, let's go. Jump. Masuk rumah ke cari weapon? Cari weapon time tu lah ada kuasa. Dia bug lah tu. Game ni baru lagi guys eh. Dia unrelease lagi. Belum release lagi. Lain weapon lain tu.
Memang aku semua jauh-jauh terhadam. Terkunci, tak ada buka. The safe area has been refreshed. Jauh ya tim aku. Rak-rak ni semua korang boleh check kan. Boleh cari apa ada goal. Kita ada barang baik-baik tadi. Mana dia lari ni? Dia masuk ni. Guys, yeah guys, thank you very much. Aku punya team jauh-jauh lah. Tak ada weapon lain lah. The safe area has been refreshed. Aku punya team kat mana? Kau tengok berapa jauh tu dorang. Kena. Triple kill. Hey, gerak. Wei, gantul. Bang, tolongin aku. Double kill.
Quadra kill will shrink soon. Quadra kill. Dekat situation aku dah tulis dah. Triple kill. Padu juga main ni. Game ni nama Survival Hero tu tak silap aku. Double kill. Triple kill. Kok devil banyak akhir lah. Rose bukan. Triple kill. Quadra kill. Woi, quadra juga dia. Bos apa ni? Hinta kill. Maaf, saya buka kill si bo. Mana tu peta kill tu? Boleh tahan lah game ni. Aduh. Minum air lo. Hiling. Padu game ni sedap, boleh tahan. Ni apa? Unstoppable. Weh, gila babi nah dia ni. Kod evil kat mana ni? Kod evil dia seorang kat sana. Lek-lek cang ya. Dia kod evil lah. Macam best dia fighting semua macam tu. Mana boleh. Aku pun nak fight. Aku jadi mage sekarang eh. Aku jadi magician. Jom main sama bosku. Boleh bosku, no problem. Add je aku ganja guru 8. Hello, pedos, hello, pedos. Binzot. Nampaknya aku dah berubah. The magic barrier will shrink soon. Okay. Nak jadi magician je, malah nak pakai zot. Yes, key. Alright, let's go. Mana apa orang kat sini? Okay, apa-apa semua sini, nice. Tiup orang je lagi ni. Tak ramai dah.
The safe area has been refreshed. Baik, aku dah penuh 12 per 12. Ni apa ni? Kaitan 47. Discard. Okay. Ni pun discard. Ni apa ni? Hour ni apa? Yoga become visible ni. Sama friend ni for 30 second. Okay, boleh juga. Unstoppable. Double kill. Oi, kena. Aduh. Mana kau punya team eh? Dungulah crowd freak ni main jauh-jauh. Memang matilah ni. Dah knock down dah tadi. Kopi. Hey. Apa boleh buat bosku? Dah kalah dah. Run tadi. Okay, Amori. Speed potion. Store. Apa yang boleh pakai, boleh beli pakai duit ni? Bukan dia, biasa. Main solo lah je tu. Ok, sekejap guys, aku main solo. Saya solo. Hello Fiji Mario, hello.
Okay, 60 orang fight eh. Battle Royale lah guys. Okay, let's go. Ramai terjun. Okay, so kalau tahu skill yang pertama, chef goal. The safe area has been refreshed. Belum pusing habis ni, belum pusing habis. Tak ada kunci lagi. Kunci lah, kunci. Tolong kunci. Binzok lagi. Triple kill. Triple kill Sibo. Tahu dia bagi kunci. Betul lah dia bagi kunci lah bosku. Bosku dah download. Alright, baik baik baik. Dah download baik. Tak ada kunci lagi lah. Kunci satu. Duit. Nama saya enemy lah.
Ni warrior juga ni. Depan aku ni warrior ni. Alah jangan mati. Boleh je kita main sama je lagi. Okay. Tak ada apa-apa. Dah tak ada apa-apa. Berskor. The magic barrier will shrink soon. Tak ada apa. Mana monster lagi eh? Kecil je lah. The safe area has been refreshed. Jangan sekali lagi. Mana nak masuk eh? Okay. Kita kena tahu macam mana masuk eh.
unstoppable. Aduh, duduk sakit. Matilah kau. Alright, let's go. Oh, dua kill. Nasib baik ada invisibility. Tadi kojol aku. The safe area has been refreshed. Boleh lompat. Boleh lompat. Hero dah cakai. Saya pun ambil barang kau jap. Kalau helmet ni increase damage. Berdahlah, bolehlah ni. Kau tu kali. The magic barrier will shrink soon. Unstoppable.
The safe area has been refreshed. Apa shoot? The magic barrier will shrink soon. Entah. Tak pasti pula apa pergi. The safe area has been refreshed. Kau betul ke tak baik ah sini? Ah, betul. Ya, apa eh? The magic barrier will shrink soon. Regulasi dia. The safe area has been refreshed. Oi kena. Oi kena habis. Sakit gak dia. Magic dia sakit. Magic dia sakit berskor. Mati dah guys. Berapa game tak pasti bosku. Berapa game tak pasti. Boleh tahan lah. Boleh tahan sedap lah game dia. Room dia pula ni. Sekejap. Tak nak kacau lah.
Terbiar lu. Blur shot. Mentor ni benda pula. Expected. Padu je kita tengok jap eh. Alah boleh start lagi. Okay guys, aku out dulu. Thank you very much. Assalamualaikum.